Lebih banyak perusahaan kecil dan sederhana PKS digalakkan menceburi industri kandungan halal bagi meningkatkan nilai ekspor negara. Ini memandangkan daripada 4,600 syarikat yang berdaftar dengan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM, hanya 200 syarikat sahaja terlibat dalam industri kandungan halal. 300 syarikat disasar berdaftar dengan JAKIM setiap tahun dengan 100 daripadanya menceburi industri kandungan halal. I think this is a very small number. Looking at the potential of halal ingredient industry, looking at the prospect of halal ingredient, I think this is quite small, 200 companies. And out of those 200 companies, we have several SMEs, Malaysian SMEs. But if we look at the value that's being generated, that we export every year on halal ingredients, 70% is from multinational companies. Industri halal dijangka menyumbangkan 5.8% pertumbuhan daripada keluaran dalam negara kasar KDNK pada 2020 berbanding kurang daripada 2% ketika ini. Bagi separuh tahun pertama 2014, ekspor produk halal dicatatkan RM18.8 bilion, manakala RM6 bilion dicatatkan menerusi industri kandungan halal.